Alright, dekat Malaysia saya teringin. Ingin berlaku dengan siapa? Yang lain just good. Tapi saya dah dapat. Okay, shoot dengan dia. Siapa? Macam mana? Sebab satu masa dulu dia tengok Malaya. Kan, betul tak? Tapi tak nak berlaku dengan Syambu. Semua cerita dia best pun. Kalau Hollywood, Will Smith. Sebab saya memang cerita dia. Semua filem dia, tak adalah nak kata tengok semua filem dia. Tapi kebanyakan filem dia, semua best. Jangan lupa untuk tengok Tuan Anak Sengkain setiap hari Isnin sampai Khamis pukul 9. Silap, pukul 10 malam. Okay, bye. Ayu Puan Sarah.